Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala asy-syaikhu asy-syarihu Muhammad Asy-Syirbini Al-Khatib rahimahullahu ta'ala. Wa jumlatu alhamdulillahi khabariyatun lafzan insya'iyatun ma'nan lihusulil hamdi bitakallumi biha ma'al id'ani limadluliha wa yajuzu an takuna mawdu'atan syar'an lil insya'i wal hamdu mukhtassun billahi ta'ala kama afadathu al jumlatu سواء جعلت فيه الألف واللام للاستغراق كما عليه الجمهور وهو ظاهر أم للجنس كما عليه الزمخشري لأن لام لله للاختصاص فلا فرد منه لغيره تعالى أم للعهد العلمي كالتي في قوله تعالى إذ هما في الغار سورة التوبة كما نقله ابن عبد السلام وأجازه الواحدي على معنى أن الحمد الذي حمد الله به نفسه وحمده به أنبياؤه وأولياؤه مختص به والعبرة بحمد من ذكر فلا فرد منه لغيره وأولى الثلاثة الجنس. Baik. Jadi kita tengok ni yang pertama ialah mengenai wa jumlatu alhamdulillahi khabariyatun lafzan insya'iyatun ma'nan. Yang ni kita sudah terang sedikit sebanyak dalam pelajaran yang lepas. Jadi insya'i dan khabari ini adalah merupakan istilah ilmu balaghah. Lebih kurangnya makna khabari dia ialah yang mengandungi, boleh kita kata pernyataan itu betul ataupun salah. Adapun yang insya'i maka dia bukan mengandungi betul atau salah, tapi dia mengandungi perasaan. Perasaan, antaranya mengandungi perasaan. Perasaan apa? Perasaan gembira sangat, suka. Perasaan memuji. Perasaan indah itu maka sehingga memuji. Ataupun perasaan ingin mengeji, ingin mengutuk, mengeji, itu perasaan. Itu dipanggil bukan khabari lagi, itu tidak mengandungi betul atau salah. Ataupun berbentuk suruhan, ataupun berbentuk harapan. Itu dia. Kalau begitu tidak dipanggil dia mengandungi betul atau salah. Yang khabari ini pernyataan. Contohnya nama saya Ali. Boleh kata betul, boleh kata salah. Begitu. Alangkah cantiknya pantai itu. Kalau kata alangkah cantiknya pantai itu, maka kita tak boleh kata, salah kau kata itu. Tak boleh. Kerana kawan itu sedang menggambar perasaan dia. Perasaan dia apa? Perasaan menzahirkan kecantikan, rasa kagum. Itu dia. Kalau kita kata, baliklah cepat. Baliklah cepat. Maknanya suruh anak tadi, baliklah rumah cepat. Baliklah cepat. Itu suruhan. Tak boleh dikata pada suruhan itu betul ataupun salah, tapi diterangkan maksud. Dia sebut baliklah itu maknanya ialah menyuruh. Itu dia. Itu makna insya'i. Insya'i. Yang detail dia kalau belajar balaghah ni senang saja faham ni, tapi untuk memudahkan setakat itulah kita boleh cuba memudahkan kefahaman tentang makna khabariyah dengan insya'iyah. Jumlah itu jumlah khabariyah. Jumlah khabariyah. Macam mana maksudkan ayat Alhamdulillah? Alhamdulillah itu khabariyah. Kerana kalau kita lihat pada terjemahannya ataupun makna pada bahasanya ialah Alhamdulillah, segala puji itu hanyalah semata-mata bagi Allah. Jadi ayat begitu menyebabkan orang boleh bertanya, betul ke segala puji itu hanya bagi Allah?
Jadi orang boleh tanya, betul atau salah? Orang tanya, boleh tanya. Tak boleh ke puji itu ada juga yang hakikatnya pergi pada selain daripada Allah Ta'ala. Boleh ke? Jadi menyebabkan orang boleh tanya. Itu maknanya ayat dia khabariyah. Khabariyah. Tapi jawapannya memanglah betul lah di sini. Itu dari segi nak tahu dia punya ayat itu. Contohnya orang nama Muhammad. Dia kata nama saya Muhammad. Memang betul lah. Tapi ayat itu dari segi uslub itu boleh dipanggil khabari. Dia boleh juga orang lain mengaku Muhammad. Gitu. Jadi di sini jawapannya memang betul lah. Segala puji itu hakikatnya hanyalah milik pada Allah Ta'ala semata-mata. Gitu. Tapi uslub yang begitu dipanggil uslub khabari. Kemudian wa insya'iyatun makna. Tapi dari segi maknanya dialah untuk menzahirkan pujian. Untuk menzahirkan pujian. Bila menzahirkan puji maknanya kita dapat satu nikmat atau dapat satu rahmat, kita pun nak pujilah dia. Baiknya awak. Gitu. Orang bagi sesuatu pada kita, Allah baiknya awak, prihatinnya awak dan seumpama. Itu makna kita puji dia. Itu makna puji. Bukan untuk beritahu, untuk memberitahu. Awaklah seorang yang baik. Gitu. Memanglah kalau orang tanya, betul ke dia seorang yang baik itu? Kalau begitu dia jadi khabari. Tapi di sini yang dikehendakinya ialah bukan pemberitahuan itu. Jadi uslub khabar itu bentuk pemberitahuan, bukan pemberitahuan, tapi untuk memujinya, menzahirkan pujian, menzahirkan pujian. Segala puji bagi Allah. Apa maknanya? Maknanya bila kita dah baca Bismillahirrahmanirrahim, segala puji bagi Allah Ta'ala, dengan nama Allah Ta'ala yang maha pemurah, lagi maha mengasihani. Rahmat dia yang besar-besar, rahmat dia yang kecil-kecil. Yala ilun ni'am wadaqa'iq an-ni'am. Jadi semua nikmat yang besar, nikmat yang halus, nikmat yang banyak, nikmat yang berterusan dan seumpamanya, maka banyak sangat rahmat Allah Ta'ala pada kita, maka kita pun hendak puji dia. Macam mana kita puji dia? Allah banyak ni, Allah kau bagi pada aku. Maka kita pun puji dia. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kemudian bila kita mengetahui akan kesempurnaan dia, kehebatan kudrat dia, sempurnanya iradah dia semua sekali, ada sifat dia dengan segala sifat kesempurnaan, maka kita pun memuji dia. Itu puji Alhamdulillah. Segala puji itu hanya engkau sajalah, untuk engkau lah semua. Itu makna dia kata insya'iyatu makna. Jadi dari segi nampak zahir dia macam ayat pemberitahuan, ayat penyata saja. Segala puji adalah milik bagi Allah. Kalau gitu baca ayat penyata. Kalau baca dengan makna insya'iyah, macam mana? Insya'iyah itu maknanya macam mana? Aku memuji engkau lah. Maknanya segala puji itu hanya untuk engkau lah. Gitu. Maknanya kita dalam bentuk memuji. Menggambarkan perasaan kita memuji Allah Ta'ala, itu insya'iyah. Jadi kalau ayat itu kita baca biasa saja, nampak khabari lah. Dalam bahasa Melayu kan ni tapi dalam bahasa Arab ni kita nampak juga walaupun tidak ada intonasi di situ. Tak ada intonasi. Kalau intonasi kita orang Melayu ni, segala puji bagi Allah. Itu ayat penyata. Kalau menzahirkan rasa puji, rasa nak puji Allah Ta'ala, segala puji hanyalah untuk Allah. Gitu. Itu contoh dia lah. Contoh. Okay. Lihusulil hamdi bitakallum biha ma'al id'ani limadluliha. Kerana yang kata dia itu insya'iyatu makna, kenapa? Kerana terhasil juga maksud puji itu apabila orang itu bercakap tentang memuji, memberitahu tentang memuji, seperti segala puji bagi Allah. Dalam masa yang sama ma'al id'ani limadlulihi, dalam masa sama dia menyerah. Izan makna menyerah. Maknanya kita setuju lah. Maknanya kita setuju dengan madlulihi, dengan orang panggil dengan kandungan pujian. Kita setuju. Segala puji bagi Allah. Segala puji hakikatnya semuanya adalah untuk Allah Ta'ala. Allah Ta'ala sajalah yang berhak mendapat segala puji.
Semua puji-pujian itu hakikatnya semuanya kembali kepada Allah. Gitu. Dalam masa yang sama, kita pun setuju dengan maksud ayat tadi, maka itu pun sudah dikira. Kira orang panggil kita memuji dia, bukan sekadar memberitahu. Bukan pemberitahuan, tetapi hakikatnya kita dalam hati kita ialah kita menzahirkan pujian kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu makna dia. Wa yajuzu an takuna mawdu'atan syar'an lil insya'i. Mawdu'atan tu jadi khabar pada takunu lah syar'an lil insya'i. Ini boleh dua lah, dinazil khafid ataupun dia jadi hal dari segi apa nama ni, dari segi syarak ni, kata syaraknya lil insya'. Maknanya macam mana dari segi syaraknya? Yajuz, harus juga pada syaraknya untuk apa nama ni, untuk kita itu disuruh memuji. Jadi di sini Al-Imam apa nama ni, Syekh Muhammad Ali As-Sabuni hafizahullah ta'ala dalam kitab dia Safwatut Tafasir, dia kata insya'iyatu makna dia qulu, katakanlah. Itu maknanya ada suruh. Sebenarnya Allah Ta'ala kata qulu, katakanlah oleh kamu untuk memuji aku, alhamdulillahi rabbil alamin. Itu dia. Untuk memuji aku katakanlah apa nama ni, alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi kata qulu itu itulah makna insya'i, iaitu suruh adalah salah satu daripada uslub insya'i. Dalam Quran banyak, wa qulil hamdulillah, katakanlah wahai Muhammad, qul, katakanlah. Kata apa? Alhamdulillah. Jadi dia suruh supaya kita memuji Allah Ta'ala. Suruh puji, suruh puji Allah Ta'ala. La in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaqulunna Allah. Kalau kamu tanya orang kafir Quraisy, siapakah menciptakan langit dan bumi? La yaqulunna Allah. Pasti mereka akan kata Allah. Qulil hamdulillah. Katakanlah segala puji bagi Allah. Qul, kata qul. Itu qul maknanya takdir dengan apa namanya, dengan fi'il suruhan. Itu makna insya'iyah dari segi syar'an. Allah Ta'ala suruh kita puji dia. Maka puji macam mana nak puji Allah Ta'ala? Maka kita jawab pada suruh tadi dengan kata alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Itu dari segi insya'iyah dengan khabariyah. Baik. Kita pergi pada sambung dia. Walhamdu mukhtassun billahi ta'ala kama afadathu al-jumlatu. Dan kepujian itu hanyalah khusus, mukhtassun billah, hanyalah khusus bagi Allah Ta'ala semata-mata. Puji itu hanyalah untuk Allah Ta'ala, khas untuk Allah Ta'ala semata-mata, sebagaimana afadathu, sebagaimana yang ditunjukkan oleh ayat itu sendiri. Ayat mana? Ayat alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu itu jumlah ismiyah, jumlah. Pada jumlah itu menunjukkan bahawa dia adalah khas untuk Allah Ta'ala. Macam mana kita tahu puji itu khas untuk Allah Ta'ala? Berdasarkan kepada ayat itu. Macam mana? Dianya duduk pada alif lam dan juga pada lam yang ada di dalam ayat itu. Itu alif lam kat mana? Alhamdu, alif lam itu perbahasan. Dan lillahi pada huruf lam itu huruf jar. Itu li, apa makna? Jadi duduk perbahasan di situ. Itulah yang menunjukkan bahawa segala puji itu hanyalah tertentu bagi Allah Ta'ala sahaja. Sawa'un, sama sahaja. Sawa'un ni dari segi i'rab dia ialah apa namanya, khabar, khabar muqaddam, khabar muqaddam. Mana dia punya khabar dia, mana dia punya mubtada dia? Mubtada dia ialah mubtada dia ialah fi'il, fi'il, iaitu fi'il yang diadakan dengan an sekali, dia panggil masdar muawwal. Masdar yang kita takwilkan. Fi'il itu kita takwilkan sebagai masdar. Jadi sawa'un,
ja'aluka alif lam, ja'aluka lah di sini. Sawaun ja'aluka al alif lam fi, itu makna dia. Ja'aluka itu jadi apa? Jadi khabar, jadi mubtada muakhar. Itu dari segi i'rab dia lah. Tapi sawaun biasanya dia akan datang dengan fa'il. Cuma fa'il itu masa kita i'rab dia, kita takwilkan dia sebagai masdar. Itu dipanggil masdar al-mu'awwal. Al-masdar al-mu'awwal. Sawaun ju'ilat fihi al-aliful lam lil istighraq. Alif lam untuk istighraq. Istighraq maknanya mencakupi semua sekali. Alif lam itu dengan makna mencakupi semua sekali. Kama alaihi al-jumhur, sebagaimana pendapat kebanyakan majoriti para ulama. Wa huwa zahir, dan memanglah itulah makna yang lebih kuat kalau makna yang yatabadar, makna yang mutabadir, yang segera datang, dan dia adalah makna yang kuat. Itulah dia itu alif lam itu lil istighraq. Istighraq makna mencakupi semua sekali bentuk kepujian. Alif lam itu semua sekali bentuk puji. Siapa yang puji? Katakanlah saya puji, alhamdulillah rabbil alamin, masuk satu. Kemudian bernama orang lain pula puji. Kemudian orang di Afrika pula puji. Kemudian orang ni puji. Orang yang sakit kemudian baik dipuji Allah Ta'ala pula. Kemudian orang yang sembahyang dipuji alhamdulillah. Itu semua puji-puji itu semua sekali. Orang yang puji ibu bapa dia, orang yang puji majikan dia, orang yang puji makanan sedap, semua sekali. Itu semua sekali puji. Puji itu semuanya lillah. Pada hakikatnya balik kepada Allah Ta'ala. Itu makna lil istighraq. Lil istighraq maknanya semua. Wa huwa zahir. Itu satu pendapat. Am lil jinsi, ataupun dia itu lam lil jinsi. Lil jinsi makna apa? Lil jinsi maknanya untuk jenis puji, tanpa menghinggakan bilangan. Istighraq ini menghinggakan bilangan. Ya, kalau kita ikut pada kaedah ya, bahasa Arab ni alif lam itu dia sama ada lil ahdi ataupun lil jinsi. Apabila lil jinsi, maka dia itu sama ada lil istighraq ataupun li bayan sifat. Begitu itu detail. Tapi di sini dibuat maknanya lil ahdi ada satu, tapi di sini diasingkan al jinsi dengan al istighraq. Kalau ikutnya ialah alif lam al-jin lil jinsi, terbahagi pula kepada istighraq, alif lam lil istighraq ataupun li bayani as-sifat. Bagi dulu. Jadi dia istighraq ni termasuk dalam al-jins. Tapi di sini dia mengasingkan, mengasingkan. Jadi makna dalam istighraqiyah itu maknanya alif lam yang mencakupi keseluruhannya. Tapi kata kalau alif lam lil jinsi, maknanya semua jenis kepujian, segala bentuk yang bentuknya lah pujian. Sama ada dengan kata saya puji, sama ada yang menyatakan alangkah baiknya, sama ada yang menyatakan alangkah cantiknya, alangkah, semua makna puji. Dengan makna puji makna puji tadi, itu makna al-jins. Di bawah al-jins dia akan ada an-naw. An-naw bentuknya macam mana? Bentuk dengan lisan, bentuk dengan perbuatan, bentuk dengan hati. Kalau bentuk dengan perkataan macam mana? Kalau tulis ke, kalau cakap ke, kalau apa semua sekali. Itu banyak. Itu jenis-jenis dia Pak. Jenis apa nama kita panggil an-naw, naw dia. Jadi jins lebih besar daripada an-naw. Cuma yang jenis-jenis pujian yang banyak ni, bila dah kita letak jins itu lil jins, maknanya puji. Engkau pujilah bentuk macam mana pun, semua sekali balik pada Allah Ta'ala. Maka anwa' dia semua sekali balik pada Allah Ta'ala. Itu makna. Jadi lebih kurang saja makna al-istighraq dengan makna lil jinsi, lebih kurang saja. Lil jinsi tapi makna istighraqiyah juga. Itu satu makna. Saya pun dengar satu kuliah oleh seorang ulama dalam YouTube, tak ingat nama dia, hafizahullah ta'ala. Dia kata ini antara yang kata alif lam istighraqiyah dengan lil jinsi dengan lil istighraq ini, adalah lil jinsi ini maknanya mencakupi semua itu, bukan pada peringkat awal lagi. Lil jinsi maknanya keseluruhan dia,
semua sekali. Tapi itu bentuk itu maknanya terbahagi lagi pada banyak pecahan-pecahan. Jadi bila kita kata lil jinsi, maka linau'i anwa' yang di bawah ni, maka semua sekali termasuk dalam puji. Maknanya dia ada dua level. Satu level anwa', satu level al-jins. Jadi al-jins, anwa' duduk ke bawah. Bentuk-bentuk segala pujian itu maka duduk dalam erti puji. Bila dalam erti puji, maka dia balik pada Allah Ta'ala. Jadi ada dua level. Adapun alif lam istighraqiyah, maknanya mencakupi semuanya dari segi bilangan. Lil jinsi tadi dia bukan menentukan bilangan, tapi menentukan jenis dia. Jenis dia. Lafaz itu memanggil lafaz yang menyatakan jenis dia, jenis mutlak. Maknanya jenis dia. Bukan nak bilang berapa-berapa. Istighraq ni kita bilang berapa-berapa. Itu makna bilang. Kalau ada 1,000, kalau ada 1,000,000 puji, kalau ada 2 juta, kita puji semua sekali. Tapi lil jins ni maknanya segala bentuk puji dengan tidak masukkan bilang. Tidak kita bilang lah berapa-berapa. Tidak kita hinggakan berapa-berapa. Banyak mana pun kalau dia bentuknya pujian, maka termasuk lah. Istighraq makna kita bilang mana yang puji kita campur semua. Itu makna istighraq. Tapi lebih kurang maknanya akan jadi sama juga. Maknanya sama juga. Cuma yang ni ada 2 level, semuanya balik pada Allah Ta'ala. Yang ni satu level saja istighraq, semua sekali-sekali puji bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu makna kata dia alif lam lil istighraq. Am lil jinsi, ataupun dia itu adalah bagi alif lam lil jins untuk menggambarkan jenis utama. An-nau' jenis yang jenis pecahan dia, jenis pecahan dia. Itu istilah ilmu mantik, istilah ilmu mantik. Jadi balik pada lafaz, lafaz itu sama ada mufrad ataupun murakkab. Lafaz itu ada isim, ada kalimah, itu dalam bahagian ilmu mantik. Duduk pada isim itu, maka dia ada kulli dan dia ada juz'i. Yang duduk pada kulli. Di antara kulli itu ialah sama ada dia itu jinsun ataupun nau'un. Al-jins wan nau'. Itu bahasa dia. Dan nau' ialah pecahan kepada an-nau' adalah pecahan pada al-jins. Itu dia. Jadi kata dia amlil jinsi kama alaihi az-Zamakhsyari. Ini kata al-Imam az-Zamakhsyari. Rahimahullah ta'ala. Al-Imam az-Zamakhsyari, nama dia Mahmud ibn Umar. Tak silap saya lah, Mahmud ibn Umar. Gelaran dia Jarullah Mahmud ibn Umar az-Zamakhsyari. Dia orang Mu'tazilah. Tapi tafsirnya tafsir Al-Kasyaf yang ambil berat tentang ilmu balaghah, ilmu nahwu, ilmu sarf, ilmu bahasa Arab. Itu rujukan dalam bahasa Arab. Kalau kita rujuk dengan kitab Az-Zamakhsyari, maka dia memberikan al-i'jaz al-bayan, bagi menggambarkan i'jaz mukjizat Quran dari segi bahasa itu sangat tinggi mutu. Tapi kata para ulama adalah kita berhati-hati apabila berkait dengan sifat-sifat Allah Ta'ala dan seumpamanya, kerana pegangan dia adalah pegangan Mu'tazilah. Allah Ta'ala tidak boleh dilihat di dunia dan tidak boleh dilihat di akhirat. Itu pegangan Mu'tazilah. Kita ahli sunnah, Allah Ta'ala tidak boleh dilihat di dunia tetapi boleh dilihat di negeri akhirat. Adapun boleh melihat di dunia itu khilaf pada para ulama ahli sunnah pada Nabi SAW itu saja. Nabi Muhammad saja. Adakah Nabi Muhammad SAW melihat Allah Ta'ala pada malam Isra' dan Mi'raj? Itu saja. Ini ada sebagian ulama kata ya, dia melihat Allah Ta'ala. Ada yang kata bukan, dia melihat malaikat. Jadi melihat Allah Ta'ala boleh, tapi bila? Pada hari akhir. Kata Mu'tazilah tidak boleh. Ini semua berdalil dengan ayat Al-Quran dan berdalil dengan dalil-dalil bahasa. Di Az-Zamakhsyari mempertahankan hujah Mu'tazilah di sini. Itu kena berhati-hati sedikit ketika membaca kitab Al-Kasyaf. Walau macam mana pun nilai dia, kehebatan dia tidak boleh dinafikan. Tidak dinafikan oleh para ulama ahli sunnah dari segi kelebihan bahasa. Bahkan mereka itu selalu saja mengutip daripada kitab kitab
kata Az-Zamakhsyari dalam perkara berkait dengan bahasa. Ini contohnya bahasa tu. Jadi Zamakhsyari kata lil jinsi, kata dia. Lil jinsi. Kenapa dia kata lil jinsi? Lianna lam lillahi lil ikhtisas. Lam huruf jar itu maknanya lil ikhtisas. Ikhtisas maknanya untuk mengkhususkan. Maknanya segala jenis puji adalah khusus bagi Allah. Begitu. Jadi bila ada lam itu untuk menunjukkan khas bagi Allah Ta'ala, maknanya dia boleh juga pada orang lain. Tapi bila ada lam itu khas untuk Allah Ta'ala, maknanya dia untuk menggambarkan segala jenis puji itu hanya untuk Allah Ta'ala semata-mata. Jadi alif lam itu lil jinsi, bukan lil istighraq. Itu maknanya. Kerana apa? Kerana tidak ada faedah lah pada sebut lam itu. Kalau kata semuanya. Kalau dia kata semuanya, pasal apa pula nak bagi lam lil ikhtisas? Itu dia. Jadi orang lain jawab. Orang lain jawab. Ini bukan lam, bukan lil ikhtisas saja. Ada juga lam lil istihqaq. Lil istihqaq. Istihqaq maknanya kerana berhak. Kerana berhak. Inilah perbahasan ahli bahasa dalam memahami Quran. Ini para ulama ni percakapan itu daqiq, dia kata. Percakapan itu detail, halus. Maksudnya kalau kita faham gitu okey lah. Dia tak boleh tepat ni macam mana. Dia cakap itu tepat. Itu maknanya. Fala farda minhu li ghairihi ta'ala. Maka tidak ada yang fardu. Fardu ni maknanya yang single-single. Fardu ni maknanya yang jinsun ni itu tajuk besar dia. Nau'un itu tajuk kecil dia. Tajuk kecil dia. Dalam nau'un ni ada fardun. Ni siapa puji? Saya puji, orang ni puji, orang ni puji. Fardun ni banyak. Fardun ni banyak. Jadi segala bentuk yang fardun bagi nau' ni masuk semua sekali di dalam al-jins. Itu maknanya. Itu maknanya. Fala farda minhu, maka tidak ada yang satu-satu itu untuk daripada puji itu selain daripada Allah Ta'ala. Semuanya balik pada Allah Ta'ala. Kerana lam itu lil ikhtisas, khusus untuk Allah Ta'ala. Itu pendapat Az-Zamakhsyari. Pendapat Az-Zamakhsyari rahimahullahu ta'ala. Amlil ahdil ilmi. Ialah Mu'tazilah. Macam mana Tapi orang ni sangat kuat nama ibadatnya semua sekali. Mu'tazilah ni ada sampai yang banyakkannya tidak sampai kepada kufur min ahli Islam, tapi maknanya bukan ahli sunnah, bukan ahli sunnah. Pegangan dia itu salah. Tetapi macam mana dia dengan Allah Ta'ala, maknanya tidak sampai kufur. Tidak sampai kufur. Tapi jalan yang dia cari itu tak jumpa jalan yang bertepatan dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tidak jumpa. Rahimahullah Ta'ala. Mudah-mudahan Allah Ta'ala merahmati. Itu masalah apa? Masalah firaq. Masalah firaq. Itu perbahasannya panjang juga. Ini panjang. Yang lebih kurangnya Mu'tazilah ni tak betul. Senangnya tak betul. Pegangan ni tentang Mu'tazilah. Ahli Islam dia min ahli Islam lagi. Yang itu panjanglah perbahasan, tak sempat kita terangkan di sini. Oleh kerana itulah ulama-ulama mengambil pendapat. Ada tempat yang betul tu dia ambil lah. Pendapat yang tak betul tadi, maka para ulama kita akan membawa dalil-dalil yang betul, berdebat supaya jangan kita berpegang dengan dia. Berpegang. Walaupun dia orang yang hebat, ada tempat tersilapnya, dan tersilapnya di sini tersilap besar dalam bahagian orang panggil usuluddin. Seperti contoh yang kita sebut tadi. Am lil ahdil ilmi, ataupun alif lam tu lil ahdi. Al ilmi maknanya lil ahdi al-dhikri. Maknanya dah disebut atau diketahui. Lil ahdil ilmi maknanya dah diketahui dia. Sebut alif lam. Sama ada kita dah sebut sebelum ini ataupun ada dalam pemikiran kita, itulah makna. Contohnya madrasatun. Jitu min madrasati. Fi tilkal madrasati. Gitu.
Jadi jitu min madrasatin, saya datang daripada sebuah sekolah. Wa fi tilkal madrasati, dan di sekolah itu gitu. Bila ada alif lam di situ, alif lam lil ahdi al-dzikri ataupun al-ilmi. Mana kita dah sebut sebelum itu, lil ahdi al-dzikri. Ini lil ahdi al-ilmi maknanya yang kita dah tahu maksud khususnya alif lam itu untuk lit ta'rif. Jadi alif lam lil jinsi tadi dia bukan lit ta'rif, bukan menggambarkan ada satu jenis begitu. Itu ada perbahasan kita terang panjang sangat habis kitab kita ni kita apalah okey. Jadi lil ahdil ilmi kallati fi qawlihi ta'ala, seperti firman Allah Taala idhuma fil ghar. Ketika keduanya itu, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu fil ghar, di dalam gua. Di dalam gua itu, dalam gua itu, kita terjemah Melayu itu menunjukkan alif lam. Al-ghar gua, tapi gua yang khusus. Itu dia. Khusus kat mana? Iaitu kita tahulah gua tu maksud Allah Taala sebut tu maksudnya ialah gua tu. Maksudnya ialah gua tu. Kita semua tahu itu makna dia. Jadi alif lam itu lil ahdil ilmi, maknanya sudah diketahui. Bukan untuk lil jinsi di sini bukan juga untuk lil istighraq semua gua, bukan. Bukan untuk semua jenis gua, bukan. Maksudnya di sini ialah gua yang tertentu, yang telah difahami, yang telah diketahui itu gua itu. Ketika kedua-duanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Sayyidina Abu Bakar itu di dalam gua itu, yakni dalam gua At-Tur, dalam surah At-Taubah. Jadi ada gua yang kata dia itu lil ahdil ilmi. Kama naqalahu Ibnu Abdissalam. Sebagaimana yang dikatakan oleh Syekh Abdul Aziz Ibnu Abdissalam, Sultanul Ulama. Sultanul Ulama. Dia menyatakan lil ahdi. Itu lil ahdi. Ada tiga lah. Alif lam itu sama ada lil istighraq atau lil jinsi atau lil ahdi. Lil istighraq itu jumhur. Lil jinsi itu Zamakhsyari. Lil ahdi itu Ibn Abdussalam. Ibn Abdussalam. Wa ajazahu al-Wahidi, yang mengharuskan olehnya oleh al-Wahidi. Al-Wahidi seorang ulama yang menulis tentang asbab an-nuzul, tak silap saya. Al-Wahidi. Ala maknanya dia setuju dengan Ibn Abdussalam dengan makna annal hamdal ladzi hamidallahu bihi nafsahu, segala puji yang Allah Ta'ala memujikan dengan pujian itu akan dirinya. Wa hamidahu bihi, dan memuji akannya, ini itu balik pada Allah Ta'ala. Hamidahu itu balik pada Allah Ta'ala. Dan memuji akannya, yakni akan Allah Ta'ala bihi, dengannya, dengan alhamdi, itu balik pada alhamdu. Alhamdu di depan. Dan memuji akannya Allah Ta'ala dengan pujian itu oleh siapa? Ini fa'il dia. Anbiya'uhu, oleh para nabinya dan para walinya, awliya'uhu, mukhtassum bihi, adalah khas untuknya. Itu dia. Maknanya dia kata alif lam lil ahdi. Makna apa? Segala puji yang Allah Ta'ala puji dirinya. Segala puji yang Allah Ta'ala sendiri yang memujinya. Dan segala puji yang memuji Allah Ta'ala itu oleh sekalian nabi-nabinya dan para anbiya'nya dan para awliya'nya. Semua puji-pujian itu, yakni pujian Allah Ta'ala pada dirinya dan puji-pujian nabi-nabi dan wali-wali itu mukhtassum bihi, lillah. Mukhtassum itu maknanya khas untuk Allah Ta'ala. Tapi segala puji itu maksudnya puji Allah Ta'ala dan puji wali-walinya, puji nabi-nabinya. Itu maknanya al-ahdi dzikri, al-ahdi al-ilmi. Itu maknanya. Wal ibratu, yang diambil kiranya. Kita kira di sini ibrah ni bukan ambil pengajaran. Ibratu yang diambil kira bihamdi man dzukira, dengan pujian orang yang disebutkan itu. Siapa? Yang Allah Ta'ala sendiri dan juga nabinya dan juga para walinya. Fala farda minhu li ghairihi, maka tidak ada farda ni yang satu-satu itu daripada yang selain daripadanya. Maknanya itulah maksud puji yang dikata alhamdulillah. Itu lil ahdi.
Wa aula thalathatu al-jinsi. Maka kata Syekh Asy-Syarbini, maka yang paling aula, yang paling utama, maknanya yang paling baik di kalangan tiga pendapat ini, dipilihnya ialah al-jinsu. Aula thalathati al-jinsu. Ada dalam itu menggambarkan jenis. Itu maknanya segala puji hanyalah pada hakikatnya balik pada Allah Ta'ala. Semua puji itu kita dah terangkan semasa Alhamdulillah. Hakikatnya, walaupun kita boleh puji orang kaya bagi tolong kita, semua sekali kita boleh puji banyak, tapi sebenarnya hakikatnya kalau Allah Ta'ala tak bagi kelebihan itu, maka kita tak boleh pujilah. Oleh kerana itu balik semua pujian itu kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala semata-mata. Ini kata Al-Imam As-Sawi. Al-Imam As-Sawi di dalam tafsir dia Hasyiah ala apa nama ni, ala tafsiri Al-Jalalain, ala tafsiri Al-Jalalain, Hasyiah ala tafsir Jalalain oleh Al-Imam As-Sawi Al-Maliki. Dia kata dia kalau kita pakai dia untuk bil istighraq, maka puji pada Allah Ta'ala ni banyak. Tak boleh kita nak bilang. Istighraq tadi kita kata kita sampai menghinggakan dia semua sekali, mana kita boleh bilang. Kerana kita tak mampu bilang. Dengan itu tak boleh kata bil istighraq. Itu sebab kata al-jinsu adalah aula. Kalau kita kata lil ahdi, maka sikit sangat. Sedangkan pujian tu banyak. Tapi dihadkan. Puji siapa tadi? Kalau kata al-wahidi, puji oleh Allah Ta'ala dan puji Nabi-Nya dan juga puji wali-walinya. Tapi puji orang lain, tak masuk. Itu dia. Maknanya sikit sangat. Oleh kerana itulah yang lebih aulanya, kata Imam Abu Nafi, kata Imam As-Sawi, samalah seperti kata Asy-Syarbini di sini, aula thalathati al-jinsu. Maka alif lam itu menunjukkan jenis. Segala puji, yang jenis puji itu semua. Kalau asal maknanya puji semuanya balik pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala pada hakikat. Ini panjang pembicaraan kita itu tentang alhamdu, al-thana'u, kemudian alhamdu, al-madhu, dan al-syukru. Jadi senangnya kita pakai dalam tafsir Al-Jalalain. Tafsir Al-Jalalain dia kata apa? Alhamdulillahi, kata Imam Al-Mahalli. Di tafsir Al-Fatihah itu dikhilaflah siapa yang tafsirkan, Jalaluddin As-Sayuti ataupun Jalaluddin Al-Mahalli. Tak apalah, dalam kitab tafsir Al-Jalalain. Al-Jalalain kata alhamdulillah, jumlah khabariyah. Ayat ni adalah uslubnya uslub khabar. Yuqsadu qusida al-thana'u ala Allah. Qusida al-thana'u ala Allah bimadmunihi. Yang dimaksudkan untuk memuji Allah Ta'ala dengan isi kandungnya. Isi kandung puji itu sebenarnya adalah milik bagi Allah Ta'ala. Itu maknanya segala puji itu maksudnya ialah kita kehendakinya ialah kita menggambarkan kita itu hendak memuji Allah Ta'ala kerana banyaknya rahmat, banyaknya nikmat yang Allah Ta'ala berikan pada kita. Itu kalau kita ambil makna dengan makna istilahi tadilah. Kalau kita ambil makna lughawi itu boleh lagi. Maknanya yang Allah Ta'ala yang maha sempurna itu kita puji juga kesempurnaan dia semua sekali. Jadi kesempurnaan Allah Ta'ala itulah maka kita pun mendapat banyak rahmat Allah Ta'ala, banyak nikmat daripadanya, maka kita pun menzahirkanlah kepujian kita. Ataupun dengan makna Allah Ta'ala suruh kita puji dia. Maka kita nak puji macam mana? Kita pujilah Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jadi sampai di situ saja, nanti kita sambung wa qawluhu Rabbi bil jarri ala sifat. قل قولي هذا قل قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.